Ana seorang usahawan berjaya. Beliau bermula dari usia muda. Semasa kecil, Anas pandai mencari wang dengan berniaga air tebu. Keluarganya hidup sederhana dan menyara hidup hanya berbekalkan gaji yang diterima ayahnya sebagai seorang kerani. Anas menyedari bahawa pelajaran adalah merupakan cara untuk mencapai kehidupan yang lebih sempurna. Semasa membesar, Anas bercita-cita untuk menjadi peguam yang hebat dan telah bertekad untuk belajar bersungguh-sungguh. Beliau berjaya sampai ke universiti dan mencapai matlamatnya. Beliau berkhidmat di sebuah syarikat besar dan sedang menuju ke kemuncak kerjaya. Anas menerima gaji yang lumayan, tetapi beliau sedar bekerja dengan orang lain bukanlah cara yang terbaik untuk menempa kejayaan. Setelah berkhidmat selama 5 tahun di dalam dunia korporat, beliau membuat keputusan untuk menceburi dunia perniagaan. Beliau bermula dengan beberapa perniagaan yang kecil dengan bantuan ahli keluarganya. Usaha peringkat awal ini menjadi titik permulaan ke arah kejayaan dan bidang pelajaran kembali memainkan peranan besar di dalam hidupnya. Pada tahun 2007, Anas telah ditawarkan sebuah syarikat yang sedang dilanda masalah. Ia sebuah syarikat yang besar, tetapi hutangnya melebihi 40 juta ringgit. Syarikat tersebut menghasilkan pakaian seragam sekolah yang berjenama canggih. Jenama ini dikenali ramai dan Anas menyedari potensi besar produk seperti ini. Setelah membuat kajian ke atas syarikat tersebut, beliau yakin mampu mengembalikannya ke arah kejayaan dalam masa beberapa tahun. We started to analyze the operation issues, financial issues, everything, even prior to the when we go and start pay deposit for the acquisition. You know, we already start identify the problem. We need to do all the due diligence, everything, you know, before we want to proceed. Before we complete, we already start to identify so-called what type of people that we need to put to lead the company, what type of procurement strategies, marketing strategies, we need to start put it in place. So when we start it over, we start to implement everything. Selepas syarikat diambil alih, Anas merombak semula operasi dan melipat gandakan pengeluaran sambil mengurangkan kos. Proses perolehan yang tidak cekap serta isu-isu pengeluaran diselesaikan. Dengan serta-merta, syarikat telah mula menjana keuntungan semula. You need to focus on procurement. Make sure everything, your material, all in order. And enough for your line or your production to sustain for the next few 4 months. Di antara kejayaannya yang ketara adalah apabila beliau mengubah budaya kerja kaki tangan yang sedia ada di syarikatnya. When we try to implement a new working culture, you will see an act of resistance from the so-called workers. But they also realize for them to survive, for the company to survive, they need to be a better person, a better workers and a better company. Anas menjanjikan bonus dan kenaikan gaji untuk mencapai sasaran prestasi. Dalam masa yang singkat, beliau telah menerima kerjasama dari kaki tangannya. Pada hari ini, dalam masa 8 tahun yang singkat, syarikatnya mengaut keuntungan berjuta ringgit secara konsisten. Initially, we need to fulfill certain requirement by SME Bank. Give us a better margin financing and more facilities to us. Especially we involve many, especially for revolving credit, because we bought many material from overseas. And also working capital for us to enhance and upgrade our warehouse, buy another warehouse and so on. SME Bank still the best available option by then. Even we still until now continue with SME Bank. Kini, permodalan syarikatnya adalah 56 juta ringgit. Mereka merupakan pengeluar pakaian seragam sekolah yang terbesar di Malaysia. Mereka kini merancang untuk melangkah ke pasaran antarabangsa dengan memberi fokus kepada pakaian kanak-kanak dan wanita. Anas mengimpikan untuk membina satu jenama yang berkekalan di persada dunia
dan memberikan kegembiraan kepada keluarga serta kaki tangannya. Everybody want to be a businessman, but for you to be a successful businessman or entrepreneur, you need to have a passion. We used to mention that the 10 step to success. First is try. Second, try again. So try with a different approach. Try.